Seterusnya kita ke Terengganu. Antara fokus kesiapsiagaan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS menghadapi bencana alam. Perinciannya terus saja bersama Baharum Rahim. Baik, terima kasih. JPS selesai menyelenggara stesen-stesen paras air, cerapan hujan dan amaran banjir di Terengganu. Turut dilaksana kerja-kerja pembersihan pasca banjir yang berlaku pada pertengahan bulan lalu. Langkah itu penting sebagai kesiapsiagaan menghadapi kemungkinan berlaku banjir luar jangka seperti yang terjadi pada Februari tahun lalu. Kesemua stesen berkaitan perlu sentiasa berfungsi dengan baik. Maklumat yang diperoleh daripada stesen berkenaan amat penting bagi membolehkan masyarakat melakukan tindakan segera jika bencana alam berisiko untuk berlaku. Kita mengambil sejarah pada tahun lepas, banjir besar berlaku pada bulan Februari. Jadi kita nak masuk ke bulan Februari, jadi seharusnya semua masyarakat alert dengan keadaan cuaca serta mendapat maklumat-maklumat daripada agensi-agensi yang berkepentingan untuk kita membuat persiapan yang sebaiknya. Sama ada kita berada di kawasan biasa maupun kawasan pesisir pantai sebab angin masih lagi kuat yang menyebabkan ombak besar dan juga laut bergelora. Mengenai stesen paras air di Kampung Lah Besut yang rosak teruk akibat banjir bulan lalu, beliau berkata infrastruktur itu juga sudah dibaik pulih.